belon panjang kan, belon panjang. So absolute constipation followed by abdominal distension, followed by abdominal pain, sangat pain. Kalau nasib you tak baik, pecah usus, peritonitis. Kalau nasib you baik, dia akan muntah feces keluar. Memang tapi that saves your life. Ya, tak pun macam tu kan. Kenapa dia boleh muntah najis buat keluar? Sebab dia punya ileocecal valve tu jadi incompetent. Dia tiba-tiba bocor. Pasal ileocecal valve one way je kan, daripada usus kecil kepada usus besar. Tapi kalau jadi becomes incompetent, pressure tu tinggi sangat. Ya, tinggi sangat, dia jadi incompetent, so najis ni boom lari sini balik. Tak best lah, tapi tak mati. Sebab tak ada obstruction lagi dah. Kan? Ya, tak ada obstruction lagi dah. Kalau nasib you tak baik, kalau ada closed loop obstruction, say we have in the ward at present, kita berbuat right hemiclectomy hari Ahad pukul 3 pagi. A Bangladeshi gentleman yang ada hepatic fracture tumor. Dia masuk hemoglobin 5. Weight loss dah 20 kilo. Ya. With signs of localized signs of peritonitis sebelah kanan, macam appendix. Dia tekan sakit. Hemoglobin 5. Ya. Radiologist memang tipikal lah, tak nak buat apa-apa kan. Minta CT scan tak dapat, itu tak dapat, ini tak dapat. Kan? Susah buat kerja macam ni. Sorry kalau radiologist kat sini. Ya. Agak kan dia tak nak masuk. Padahal dia on call juga dengan saya. Ya. So kita buat zaman sekarang kita buat operation pakai laparoskopi kan. Laparoskopi tengok dalam, appendix buang. Ya. Mungkin appendix saja, tak tahu. Tapi how do you account for hemoglobin 5 tu? Orang Bangla ramai yang ada peptic ulcer disease, so that could be the problem. Kan? Ramai yang ada helicobacter positive peptic ulcer disease. Okay lah, fine. Yeah. But kita kena bear in mind this might be colon cancer, might be gastric cancer. It turned out that sebenarnya pakcik ni dia ada localized perforation of the cecum yang dah ada omentum melekat dekat situ. So that's why dia tak toxic sangat. Ya. Yeah. Sebab ada hepatic fracture tumor. Bermakna dia ada closed loop obstruction. Ileocecal valve tu degil tak nak buka juga. Ya. Kembung sangat obstruction tadi, cecum dia pecah. Ya, cecum dia pecah. Balik saya tak salah, kan itu normal. Ya. Cecum dia pecah. Ya, because that closed loop obstruction, that can happen. Ya, that can happen. Ya, so kita terpaksa buat right hemiclectomy lah, emergency right hemiclectomy. Sambung balik apa semua, dia okay, it's fine. Tomorrow. Yeah. So that's emergency presentation for such cancer. So about 1/4 daripada kanser-kanser usus ni present as emergency, as large bowel obstruction. So gejala ni ialah absolute constipation, distension, pain, possibly fecal vomiting or peritonitis. Tengok macam ni ya. Tapi kalau usus pecah, kalau kanser pecah ya, maka prognosis dia tak bagus sangat. Obstruction dan atau obstruction dan atau perforation carries an extra negative prognostic score. Bermakna katakanlah walaupun kita dah buang kanser tadi tube B, akan bagi kemo juga. Sebab kanser dah masuk dalam zon lain, tak masuk ada kanser. Ya. Ini gambar X-ray kalau nampak acute left-sided bowel obstruction. Nampak kalau ada X-ray obstruction dia punya kanser dekat rectum lah katakan. So balon ni tadi kembung lah sampai ujung. Sampai cecum. Ya, kanser dia dekat sebelah kiri sini. Nampak sini, kanser dia dekat sini. Kanser dekat sini sebab distal tu dia bulat ni kan. Dan tak ada gas. Tak ada gas. Ini small proximal gas. Transverse sama cecum. Cecum dia dah susah macam ni. Ya. Ini tak lama lagi akan pecah ataupun tunggu ileocecal valve becomes incompetent. Ini memerlukan operation. Ya, kalau saya jumpa benda macam ni, as an emergency dekat hospital hari ini, apa yang saya akan buat? Ada 2-3 option lah. Ya, ada 2-3 option. Satu option kita buat laparotomy, buang kanser, buat Hartmann's procedure. Satu lagi option kita buat stoma sahaja dulu, pakai di campus. Ya, kita buat colonoscopy macam biasa lah, macam kita buat stage kanser orang yang tak tenat, kan? Ya. Satu lagi kita potong sama balik. That's usually bad news. Dia akan leak. Ya.
So macam mana nak dapat diagnosis kanser usus tu tadi? Daripada history pesakit, daripada cerita dia, daripada pemeriksaan klinikal, pemeriksaan tubuh, ya, cek dalam najis ada darah ataupun tidak, kolonoskopi, barium enema, CT kolonografi. Kalau masa buat kolonoskopi kita ambil tisu sikit buat analisis kalau kita makmal, ya. Lepas tu buat imbasan tomogram, CT scan, ya, imbasan tomogram, nak cari setahap sejauh mana kanser dah pergi. Apa tahap kanser ni sekarang? Dekat hati ada ke tidak, kat paru-paru ada ke tidak, kan, ya. Dan juga kita ambil darah sikit to check for carcinoembryonic antigen. Now, CEA ni is a protein, dikeluarkan oleh bukan saja kanser usus tapi juga kanser perut, dan sebenarnya dalam badan kita yang tak ada kanser pun ada CEA sikit, up to 4 nanogram per liter, sikit sangat, ya. Smokers orang Indonesia rokok boleh raise sampai 7, ya. So smokers tak perlu ada kanser, dia akan raise sampai 7, ya, raise sampai 7. The problem with CEA as a cancer marker is that kalau CEA dia normal, tak semestinya kanser tak teruk. So dia of poor sensitivity. Satu lagi, because banyak tisu yang keluarkan CEA seperti pankreas, stomach, lung pun keluar CEA juga. Dia ada poor specificity. Dia tak spesifik untuk kolon. Ya, dia poor sensitivity dan poor specificity. Kalau normal, tak semestinya kanser tak teruk. Satu lagi, kalau dah ribu-ribu, dah terlanjak lah pula, kan? Ya, terlanjak dah pula. Tapi that's the only thing that we have, therefore we do measure it sebelum operation, selepas operation, dan at follow up pun kita follow up juga. But kalau dia sebelum ni normal 1.5, 2.0, 1.5, 1.7, tiba-tiba naik 5, 6, 7, kita kena cari kat mana datang si extra ni, kan? Besar kemungkinan ada recurrent cancer ataupun new cancer, ya. Maka kemudian kita buat scan lagi sekali, kolonoskopi lagi sekali, dan sebagainya lah, ya. So assessment for staging is kita tahu sejauh mana kanser dah pergi. So staging ada beberapa kategori. Staging masa klinikal. Kita periksa patient ni ada gejala rectal bleeding, tenesmus, altered bowel habit. Ya, nampak macam dah infeksi, dah kurus kering, hilang berat badan 20 kilo. Ya, note tak ada dekat sini. Periksa perut, liver nodular, nampak. Ya, liver nodular. Mungkin ada metastasis. Tak ada air dalam perut. Buat PR, rupanya ada rectal cancer yang dah fix. Itu tak bagus lah, kan? Ya. So most likely ada distant disease plus a locally aggressive disease. So that's what we call clinical staging. T apa, N apa, M apa, based on clinical parameter sahaja. Ya. Satu lagi scan, kita buat ambil CEA. Kalau CEA itu normal, tak boleh kategori stage apa-apa. Tapi kalau CEA itu high 100 ataupun 1000, bermakna dah ada spread ke tempat lain. Dia bukan dekat rectum sahaja. Ya. Ada satu patient kita dah buat dalam 3 tahun lepas kat sini, one of the first patient kita buat kat Sedang semenjak saya pindah dari HKL. Pre-op CEA dia 149. Dia jiran saya sebenarnya, ya. So saya pindah Sedang, dia pun nak pindah Sedang. Okay lah, fine, kan, ya. Dia tak nak buat kat GH, ya, aku buat kat GH, dia tak nak buat kat sini. And post-op CEA dia 0.5. Bermakna kebanyakan daripada CEA tu duduk dalam cancer tu tadi, fairly well differentiated tumor. He's been well ever since, tak ada masalah. Lipid colonoscopy pun normal. CA dia masih rendah. So bermakna worthwhile lah buat CA pre and post-op. Ya. Tapi ada juga patient yang baru-baru ni meninggal, ex-nurse. They used to be a nurse dekat one of the clinics dekat GH, saya operate dekat GH tahun. Dia dapat 3 operation in the end. Satu, dia develop sigmoid tumor dulu. Sigmoid tumor. Kita buat resection, kita boleh hantar note positive disease dalam dekat oncologist. Tengah second cycle of chemotherapy, dia develop severe mouth ulcers and severe enteritis because of chemotherapy. So Dr. Lau Fanny, AKM yang bawah sekarang, terpaksa stopkan chemotherapy itu. Ya, terpaksa stopkan. So tak boleh habis neo regimen of chemotherapy. So dia cuma dapat 2 cycle sahaja. Dia pun dapat 4 atau 6 cycle semua sekali. Ya, so tak habis. Tak apalah, kes saya rasa lah apa nak buat kan. Tapi kita masih buat skop untuk dia tiap-tiap tahun. Tahun 2006. Tahun 2009 kita skop dia, kita jumpa frank cancer just above the inner verge.
just above the anal verge. Ya, cancer tu sebenarnya pun dah avert juga to some extent. Ya, saya upset lah sebab patient ni supposed to be on follow up. Memang dekat GH, bukan saya seorang yang akan periksa patient. Bermakna ada antara tim saya yang slack lah ni sekarang, kan? Ya, either at colonoscopy slack ataupun bila buat pemeriksaan tu tak buat PR apabila datang klinik. Ya, so mak sini terpaksa buat APR. Ya, benar-benar kita bagi dia radiotherapy, kemoterapi tak payah, dia buat operation, ya, operation. So sekarang dia terpaksa pakai stoma long term. Ya, stoma long term. Ya. And tahun 2011 dia develop recurrent cancer in the pelvis. Ya, on PET scan. Ya, kita buat attempt nak buang juga debulking tumor, nak buang dekat paru tu. Berjaya buang. Eventually baru meninggal a few weeks ago. Ya. So dia survive the first cancer 2006 sampai 2009. 2009 dapat APR. Sebenarnya dari segi 5 year survival dia hidup lama lah nak kira kan, tapi kan ya tak bagus lah. Ya. So kita kena periksa patient for CEA, kena periksa patient for bila kita buat operation, kita buat segment of tumor yang appropriate, yang mengandungi cancer, normal tissue dan juga kawasan zon lemak yang banyak kelenjar. Kita kena ambil minimum 12 biji. So kita buat analisa yang sepatutnya, ya. Itu pathological staging, ya. So treatment will be usually surgery. Solid cancers usually treatment dia surgery lah, ya. Kalau cancer tu belum melarat, tahap 1, tahap 2, clinically and on CT scan tak ada spread mana-mana, the treatment is surgery. Kita buat operation, ya. Okay, ya. Bomoh belum belajar potong orang lagi, ya. Ramai juga yang pergi traditional treatment. Ada seorang tu banker, quite very well educated person. Macam mana dah, saya tak boleh pujuk dia tak nak buat operation juga. Sayang lah, ya. Dia tak nak buat, perempuan, ya, dia tak nak buat operation juga. Umur 51, ya, well to do. Apa ni, banyak pingat pun dia sebenarnya. Anyway, tak kisahlah, dia tak nak buat operation, ya. Saya tak tahu apa jadi kali ini, ya. Mungkin saya harap doa dia cari surgeon lain. Tak apa, it's fine. Ya, bukan seorang dia boleh buat operation. Ya, tapi saya yakin dia tak buat operation bulan ni, dia tak nak buat operation tu. Sebab dia terpaksa hilang dubur dia sekali, APR. Ya, terpaksa pakai bag selama-lamanya dia tak nak buat. Anyway, katakanlah cancer tu at presentation dah melarat, dah T3, dah keras. Ya, dah keras. Bermakna kalau saya cuba buang juga, saya akan tinggalkan sedikit cancer cell behind. Dia akan tumbuh balik within weeks. So tak sesuai untuk buat operation first time. So this kind of patient sebenarnya lebih sesuai kita bagi dia rawatan kemoterapi dan radioterapi sebelum kita usik dengan pisau. Ya, sebelum kita buang operasi ini, kalau boleh kita nak tukar dia punya nak buat kawasan zon keliling cancer tu supaya tak ada cancer lagi. Ya, kita boleh buat down stage the cancer lah, bermakna kan, ya. Okey, cancer tu fix, kita bagi radioterapi, kemoterapi. Ini namanya neoadjuvant chemoradiotherapy untuk rectum. Kalau kolon tak ada neoadjuvant untuk sahaja, ya. So kalau cancer itu dah melarat, kita akan bagi neoadjuvant chemoradiotherapy terutamanya pada cancer rectum. Ya, cancer rectum saja ada yang ambil neoadjuvant treatment. Cancer usus tak ada. Ya, so rawatnya either terus operation ataupun kita bagi rawatan kemoterapi dulu, followed by operation. Kalau tidak, yang ini operation, kita stratify dia, tengok ada kelenjar atau positif atau tidak, and then boleh offer dia kemoterapi ataupun radioterapi lepas itu. Ya, apa jenis operation kita namakan pelbagai lah. Kalau cancer dekat kawasan cecum ni, nama dia right hemicolectomy. Kalau dekat kawasan, kalau cancer dekat transverse colon, kita bagi extended right hemicolectomy. Kalau cancer dekat splenic flexure, kita boleh choose sama ada nak buat extended right hemicolectomy ataupun left hemicolectomy. Ya, left hemicolectomy. Kalau cancer dekat sigmoid, kita buat sigmoid colectomy. Kalau cancer dekat rectosigmoid atau rectum, kita buat anterior resection. Ya. Kalau cancer datang as emergency, macam saya tunjuk gambar X-ray tadi, dia ada option juga nak pakai stoma sahaja dulu ataupun nak buat Hartmann fusion. Kita buang masa kita buang cancer resection juga, tapi kita bawa the proximal end tu yang belah atas dia, kita bawa sebagai bag, ya, supaya nanti tak sambung ke bawah. Baik.
Ini right hemicolectomy lah. So cancer dekat sebelah cecum sini kan. Cancer dekat sini. So kita sambungkan usus kecil tadi. That's called right hemicolectomy. That is right hemicolectomy. Ini kalau anterior resection, cancer tu kat bawah sini tadi kan. Kacau lah ni. Cancer dekat sini. So kita mobiliskan, kita ceraikan dari tadi. Kita turunkan pelvic pressure. Kita tegakkan tadi. Ya. Kita buang segmen ni. Kita sambungkan dari sini. Anterior resection. Sama ada nak pakai pouch atau tak nak pakai pouch. Ini anterior resection. Ini kalau dekat sangat dengan tubuh dah, kena buang debu-debunya sekali. So ada permanent stoma lah, stoma dia sampai bila-bila. Ya. Sebenarnya kalau kita bagi, kalau any operation yang sebelah kiri, 90% kan sebelah kiri kan. Any operation sebelah kiri kena ada dalam inform consent kebenaran untuk operation tu, kena tulis KIV stoma juga. Mesti tulis KIV stoma. Sebab sebelah kiri dia punya saluran, dia punya blood supply, ya, tak sebagus sebelah kanan. So kita buat operation kerak macam tu sama balik semula, ada lebih kurang 8 ke 10% risiko tempat sambungan tu akan terburai atau bocor. Ya. So kalau lagi dekat dengan tubuh, lagi tinggi risiko untuk bocor. Ya. So kalau dekat sini kita sambung ada masalah sebenarnya. Sini masih ada masalah. Sini saya akan take chance, tak ada masalah. Kalau sambung dekat sini, kita akan sambung dekat sini kan. Sambung dekat sini, dekat sangat dengan tubuh. Ya, dan mari satu masuk dari stoma. Ataupun patient dah terima kemoterapi, radioterapi, bermakna kualiti tisu dah tak bagus. Dah kena bakar, dah kena racun, kan. Kita sambung juga, cari pasar kalau tak pakai stoma. Tentu boleh sembuh dulu, kita pakai stoma juga. Yeah. So all left-sided bowel obstruction, bowel resection kena ada consent for stoma pun sekali by default. Ya, kita teach our house macam tu. By default kena ada dalam consent form tu. Dah siap-siap tulis KIV stoma. Kalau dia tak tulis, saya akan tambah KIV stoma. Kita pernah kena saman sebenarnya. Ya. Patient end up pakai stoma, dia marah. Dalam consent form tak ada, tapi nasib baik dalam note ada. Ya, kita menang lah. Tapi tak payah kena saman. Kamu suruh, kamu suka. Kan? Ya. Ya. Okey, ini kalau left hemicolectomy, cancer dekat atas, ada dua choice sekarang. Sama ada nak buat extended right hemicolectomy, buang semua, buang sampai sini. Atau ini sambung sini, sambung ke usus kecil ni, sambung dengan sini. Ataupun kita buang sebelah kiri sekali. Ini kalau cancer yang emergency tadi. Ya, emergency tadi kita boleh buang kansernya tapi tak sambung balik because bila bengkak macam tu blood supply dia tak bagus. Kalau sambung juga risiko untuk bocor exceed 50%. Bila bocor najis bersepah kat dalam tak bagus lah. So, jadi septic boleh mati pun. Ya. So kita bawa stoma out. Ya, akan sambung next time. Masalahnya because dia jauh-jauh, ya ni kat dalam pelvis. Ini dah keluar kat kulit. So the second operation will be much more difficult, lebih susah nak buat. Pasti boleh buat laparoscopic tapi lebih susah nak buat. Ya, so cancer reversal of hormone specific carries extra mortality and morbidity kalau reverse balik pun. So that's why kalau boleh under circumstances kalau ada acute bowel obstruction macam ni, kita ada bagi stoma dulu. Kita bagi stoma dulu. Ya, dekat atas sini. Bukan stoma dekat sini, kita bagi stoma dekat sini. Ya, kita bagi stoma dekat sini. So bila kan kempes terus, kita boleh buat colonoscopy, ambil biopsi, buat CT scan apa semua, dan sama macam biasa lah. Dan bila semua dah habis, nanti kita tutup stoma tu balik. Ini kan cara nak buat stoma. Kita keluarkan usus, potong longitudinal, so dia punya rongga tu exposed to the environment. Collect dalam bag, ya, ada stoma appliance. Siapa antara kita yang stoma nurse? Tak ada ya?
Screening ini pencarian kanser dalam masyarakat, ya, screening. Nah, tak ada negeri dalam dunia yang buat screening for colorectal cancer sebenarnya. Walaupun colorectal cancer kerap selalu bawa kepada kematian, tak ada negeri dalam dunia yang buat colorectal cancer screening. Belum ada lagi. Sebab apa kriteria yang membolehkan kita buat screening? Satu, penyakit itu penting. Kedua, penyakit itu banyak, kerap berlaku. Ketiga, penyakit itu bau maut, ya, penting lah, kan, bau maut, ya. Keempat, kita tahu biologi dia macam mana, kepada normal, kepada polip, kepada dysplastic polip, kepada kanser, ya. Kita tahu dia. So basically, kalau kita buat screening, kita cuba cari kanser dan juga cari polip, kan, kita tahu macam mana biologi dia. Kelima, test yang kita nak offer to masyarakat ni tadi, kena test yang tak mahal, tak invasive, ya, very low false negative rates, very low false positive rates, ya, bermakna reliable lah test tu, kan, reliable test tu, ya, and test tu tak membuatkan patient tak nak datang, ya. Yang kelima, bila jumpa benda-benda yang kita jumpa masa buat screening test tadi, ada rawatan yang boleh diberikan, polypectomy ke, operation for resection ke, yang tak mahal juga, yang tak membawa kepada kemudaratan kepada patient. Bermakna tak ada ideal sebenarnya dalam screening. There's no one cancer yang ideal for screening. The most ideal cancer for screening is cervical cancer. Cancer cervix yang paling ideal for screening. Cancer usus tak, because dia punya test nak cari tu tak bagus, ya. Kita dekat UPM ni sekarang, antara research project saya lah, tak tengok kalau ada DNA kita cari dalam najis yang boleh tunjukkan yang ada kanser sosial dekat sini, ya. Okay, so kita boleh buat beberapa test: clinical examination, fecal occult blood, flexible sigmoidoscopy, NMR, colonoscopy. Kalau nak offer colonoscopy to the general public, tak ada masa nak buat, ya. Kita kena targetkan julat umur juga, macam breast cancer. Yang ada overseas is breast cancer screening, kan, breast cancer screening. Itu pun dilimitkan umur 50 ke atas sahaja. Ya, umur 40 ke bawah tak banyak, 50 ke bawah tak ramai orang yang kena kanser. 50 ke atas itu pun lebih senang, because just mammogram, ya, taklah payah sangat. Ya, tapi itu memang ada dedicated radiologist yang kena baca nak semua benda ni. Jadi nak buat colonoscopy macam mana? Satu hari kita boleh buat berapa colonoscopy sahaja? Ada berapa endoscopist? Tak boleh buat, tak terbuat pun. And satu lagi, because each colonoscopy will cost lebih kurang, harga betul dia RM2,000. It's very expensive, ya. RM2,000 sekarang boleh dapat TV 50 inci kan, ya, mahal. Government tak boleh bayar semua tu, ya. So memang tak ada no national colorectal cancer screening program, walaupun negeri kaya macam US, tak ada. Dia cakap screening, tapi sebenarnya dia just surekan dia punya population, tolong umur 50 tahun ada wawasan sikit, pergilah jumpa somebody. Itu bukan screening. That's not a government initiated program, kan, ya. Ramai juga doktor kita kat sini yang kata we run a screening program. Tapi bukan. You run a private enterprise. You offer for your own benefit, offer nak buat scope untuk semua orang. That's not screening. Screening is a dedicated population, age specified, to the general public. Itu screening. Ya, yang dia tak ada bias finance atau tak ada. Ya, itu baru screening. Tak ada. There's no one country in the world does colorectal cancer screening. Breast cancer screening ada. European country dan Australia semua ada breast cancer screening. Sebab dia lebih senang, ya. So in summary, sebenarnya colorectal cancer is a very important cancer to know about. It's a very common cancer in our country. Most common cancer in men, second most common cancer in women, yeah. And it is rapidly rising. Yang scary, ya, rapidly rising. 1992, 20 per 100,000. 2002, 30 per 100,000. Sekarang, wallahu alam, ya, might be approaching American figures already. Ya, kalau nak ikutkan berapa orang kita jumpa kat klinik ada on a week-to-week basis, memang scary, ya. We know the biology of it. Kita tahu dia punya progression macam mana, apa dia punya baby stage, is adenoma ni tadi, ya. Unfortunately, there is no perfect screening tool, and we don't have the resources to do screening anyway. Ya, so you kena ada kesedaran dalam diri, kalau ada gejala tolong jumpa somebody, ya.
Sekarang jumpa saya, jumpa shaker. Sekarang jumpa shaker, jumpa G. Tak nak jumpa G atau Izami, pergi hospital lain, tak kisahlah. Kan? Kalau saya sakit, kalau saya ada gejala, saya tak nak duduk sini, malu lah. Kan? Saya pergi UH ke. Ya. Ya. Betul tak? Kan? Ada buka seluar tak? Pergi hospital lain. Ya. And masalahnya, walaupun kita ada macam-macam benda yang canggih, kita ada laparoscopy itu, ini, MRI, PET, CT, mortality rate tak berubah. Orang masih mati lagi ramai. Tak berubah. Mortality rate tak berubah. Rate tak berubah. Ya. Dengan itu saya akhiri ucapan saya dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya alu-alukan soalan. Ya saya. Probiotic drinks are good, but there is no categorically proven scientific finding yang mengatakan Vitagen, Yakult dan sebagainya prevent cancer. Tak. Soalannya spesifik. Does it prevent cancer? The answer is we don't know, and probably not. More about lemon, because I heard lemon dia boleh cuci usus, something like that. Lemon boleh cuci usus? Is it true? Saya ubah sikit soalan tu. Adakah saya perlu buat colonic lavage? Cuci usus? Memang physically cuci usus pun. Yang ramai orang buat. Ada satu klinik dekat belakang Tawakal, tak saya nama lah. Apa tahu tempat tu. Kan? Ya. Yang memang offer colonic lavage. Dan ada center-center lain yang buat colonic lavage. Tak pakai balik sembuh dengan air. Kan? Ya. Okey, adakah dia beneficial? Kalau beneficial, colonic lavage ni, saya akan showkan kat semua orang sebenarnya. Ya, ambillah Fleet, ambillah Fortrans, ambillah ubat kita guna untuk buat colonoscopy tu. Cuci dah setahun sekali ke, sebulan ke, 3 bulan ke, 6 bulan ke. There is no benefit of colonic lavage to prevent any of this problem. Dia claim boleh buang toksin, sebenarnya tidak. Ya, tak ada faedah. Colonic lavage tak ada faedah, ubat cuci usus tu pun tak ada faedah. Saya tak tahu pasal lemon. Wallahu a'lam. Pada pendapat saya tak ada faedah juga. Sorry. Ya. Pada pendapat saya lah. Adakah sakit yang dah kena kanser ni ada potensi baik ataupun dia just mencegah? Apa macam ni? Okey, orang yang dah pernah kena kanser usus atau dah pernah kena polip, bermakna seluruh kawasan yang mukosa usus tadi, daripada rectum sampai sigmoid, sampai splenic, sampai transverse, sampai vesicle, ada risiko untuk tumbuh polip lagi atau tumbuh kanser baru. Bermakna the whole zone has become unstable. The analogy is breast. Ya. Kenapa kita kena breast cancer? Sebab glandular breast tissue tadi dah kena exposure daripada estrogens, kan? Semua orang ada estrogens, macam tak perempuan lah namanya kalau tidak, kan? Exposure. So the whole breast tissue ni tadi ada risiko untuk tumbuh DCIS dan kanser baru. Ya, sebab tu kalau you ada lumpectomy atau buat localization for cancer, dah buang kanser, yang tissue sparing surgery ni tadi, kita offer bagi radiotherapy dulu kat sini. Sebab the whole breast area potentially can develop new cancer. Sama macam colon cancer juga. Soalan you sebenarnya dah ada kanser, boleh kena kanser lagi tak? Kan? Senang cerita lah. Dah ada polip, boleh kena polip lagi. Dah ada kanser, boleh kena kanser lagi. Sebab kawasan yang sewaktu dengannya, the whole area ni has become unstable because of the risk factors yang kita cakap tadi, KRAS, P53, AFPG, semua tu dah hentam kolon kita ni tadi. Ya, tak tahu kat mana yang akan tumbuh lagi. Kalau you ada more than one cancer at any one time, katakanlah you masa at presentation ada 2 cancer, kanser rectum dan kanser sigmoid, bermakna you ada synchronous tumors. Yang bermakna you memang terpaksa buang the whole colon. Kan? Takkan nak buang sini tinggal tengah-tengah. Dia tak boleh buat pun sebenarnya. Ya. Walau dah Ya. buang pun lah. Dia apa dia? Walau dia dah buang pun benda tu. Ya. Itu nombor 1. Kedua, kata you dah buang kanser tahun 2006 macam Pak Nerd X tu saya cakap yang baru meninggal dunia ni.
Kita buat 2006, kita masih memerlukan surveillance because kita percaya somewhere along timeline ini ada risiko untuk dia develop either polyp baru ataupun kanser baru ataupun kanser dah pun itu boleh datang balik. Kalau kanser datang balik yang lama tu datang balik, kita panggil recurrent cancer. Itu kanser yang ori lah. 2006 punya kanser datang balik. Yang tu tak datang balik. Kita buat CEF pun lama. Tapi dia tumbuh satu cancer baru dekat tubuh yang kita miss masa buat interval visit dekat klinik. Which I feel very upset about. Yeah, I feel very upset about. Sebab kita miss that cancer sampai kita miss polyp dia, kita miss cancer dia langsung pun sebenarnya. Ya, kita miss cancer dia langsung sampai terbit jadi cancer. Yang bermakna dia tumbuh metachronous tumor. Metachronous, synchronous bermakna sama time. Ya, synchronous kan, synchronize your watches sama time kan. Dalam cerita-cerita action thriller kan, synchronize your watches nak pergi letupkan something kan, synchronize your watches. Tapi metachronous bermakna different time. 2006, 2010. Metachronous tumor bermakna semua ni unstable. Ya. Unstable. Ya. I suppose second time kita boleh bawa semua usus ke dalam lah, tak ada masalah. Tapi tak payahlah, memang kita buat PPR sahaja pada particular ini. Ya. So jawapan you sekarang ni, adakah dah pernah kena kanser usus, boleh kena lagi? Dia says yes. Could be a recurrent tumor, could be a metachronous different tumor. Okay. I cakap dia sebab my auntie walaupun educated from Singapore, dia pun for the moment walaupun adik-beradik